Jabatan Penerangan Cawangan Daerah Blight baru-baru ini telah mengadakan majlis sambutan Hari Penerangan 2014 sempena penubuhan Jabatan Penerangan ke-62 tahun bagi tahun 2014. Majlis yang diadakan di bangunan Jabatan-Jabatan Kerajaan Daerah Blight berkenaan adalah bagi mempromosikan strategi kerja, perkhidmatan dan juga produk Jabatan Penerangan melalui bahan-bahan terbitan, pameran dan juga taklimat. Di samping itu juga, pertujuan majlis resepsi yang julung-julung kalinya diadakan bagi mengeratkan lagi silaturahim yang sudah terjalin, di samping memberikan kesempatan kepada pegawai-pegawai Jabatan Penerangan untuk bersua muka dan suai kenal bersama ketua-ketua pegawai-pegawai kanan jabatan-jabatan kerajaan di daerah Blight ini. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام وإلى أرواح والدين والدكم وإلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنات كافة عامة شيء لله له الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Seiring dengan kematangan usia 60 tahun, Jabatan Penerangan terus berusaha untuk memberikan maklumat kepada orang ramai dengan pelbagai cara, termasuk dengan penggunaan media baru. Maka dengan itu, pada tahun ini, pihak jabatan mula memperkenalkan perkhidmatan Facebook Jabatan Penerangan. Pemberitaan maklumat yang disalurkan bukan saja melalui pelita bunai dan teknologi media baru, tetapi juga melalui perkhidmatan infopoto jabatan di mana orang ramai boleh membuat turun gambar-gambar acara daripada unit fotografi kami secara percuma melalui laman sesawang www.infopoto.gov.bn. Selain itu, laman sesawang rasmi Jabatan Penerangan juga menawarkan pautan press room yang antara lain memuatkan koleksi titah-titah terkini ke bawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Untuk maklumat bersama, pihak jabatan juga menawarkan perkhidmatan lain antaranya perkhidmatan alat pembesar suara, PA system, liputan acara-acara rasmi dan juga program dan aktiviti kenegaraan dan kemasyarakatan. Semua perkhidmatan dan produk Jabatan Penerangan ini maklumatnya tetap sama, iaitu untuk membudayakan masyarakat maklumat kepada semua penduduk di negara ini, tidak kira di kawasan bandar maupun di pendalaman. Majlis di hari berkenaan diteruskan dengan tayangan klip video korporat serta pameran ulang tahun Hari Penerangan ke-62 tahun yang memaparkan latar belakang dan sejarah penubuhan serta perkhidmatan-perkhidmatan yang ditawarkan oleh Jabatan Penerangan serta posta-posta terbitan jabatan tersebut.
Selain pameran, pelbagai aktiviti juga diadakan seperti program kenegaraan dan kemasyarakatan iaitu taklimat kenegaraan, menghayati lagu kebangsaan dan bendera negara yang menyasarkan penuntut-penuntut peringkat sekolah menengah dan juga beberapa pameran, kuis dan tayangan video.